10, 11. Латы. 11, 12. 4. 8, 9. 4, 5. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3. 4, 5. 6, 7, 10, 7, 8, 4, 8, 9. 10, 11. 3. 8. 7. 2, 3. 9, 10. 2, 3. 6, 7. 8, 9. 7. 11, 5, 6, 4, 5, 6, 3, 4, 10. 4, 5, 11, 7, 8, 6, 9. 8, 9, 6, 4, 7, 5, 8, 9. 8, 9.